KPM. Sekejap. Ni kita boleh main ke atas rumput ni? Boleh? Boleh main? Okey, cuba try pusing tengok. Uish. Salah lah. Tak boleh lah main atas ni. Macam mana nak main ni? Jom tanya cikgu. Kita bersama Cikgu Faizul di peserta Cikgu. Assalamualaikum Cikgu. Sihat Cikgu eh? Alhamdulillah. Cikgu, tadi saya try main lompat tali ni. Ha. Tapi saya terjatuh Cikgu. Kenapa saya boleh terjatuh Cikgu eh? Okey, first saya nak tanya, kat mana Azim buat? Saya buat tadi atas rumput. Okey, murid-murid semua. Untuk lompat tali ni kita memerlukan kawasan yang rata untuk melompat. Tak boleh di kawasan yang berumput dan berpasir. Okey, ni kerana ini akan mendatangkan kecederaan. Okey, dan juga mengganggu koordinasi pergerakan tali. Faham, maksudnya kena main kat tempat yang rata lah. Ya, betul. Macam sekarang ni. Okey. Boleh main. Okey. Faham. Biasanya cikgu kalau dalam berpasukan ni, dia memerlukan berapa orang cikgu? Okey, kita memerlukan dalam pertandingan lompat tali berirama, berpasukan ni maksimum ni 6 orang. So minimum dia antara 3 ke 4 orang. 3 ke 4 orang. Kalau katakan ada 3 orang pun dah boleh masuk competition ke apa? Competition. Okey. So yang mana murid-murid yang kat rumah pun boleh buat dengan boleh ajak kakak, abang ataupun adik untuk melompat sama. Tetapi untuk berpasukan ni tali yang digunakan berbeza dengan tali tali untuk single dan juga tali untuk partner. Ada beza. Seperti yang cikgu terangkan sebelum ni. Okey, tali untuk single rope berukuran 2.6 meter, tali untuk partner 3 meter dan untuk yang berpasukan yang kita akan buat sebentar lagi talinya berukuran 5 meter. 5 meter panjang juga tu cikgu. Yeah. Tapi cikgu, kalau katakan berpasukan ni kita katakanlah kita ambil 4 orang. Semua tu kena ketinggian yang sama ataupun tak kisah? Tak kisah. Mana-mana. Okey. Yang penting kena ada keseragaman, kerjasama dan keserasianlah. Okey. So jadi ni cikgu, kalau katakanlah kan berpasukan ni maksud pula. Maksudnya dia kena berseragamlah kan? Ya, seragam. Kalau katakan macam saya tak pakai baju seragam yang sama, saya nak join juga pasukan tu boleh ke tak cikgu? Kalau untuk bermain biasa bolehlah. Tapi untuk pertandingan kita ada markah dia. Ada pemakaian. Markah untuk pemakaian. Okey. Jadinya cikgu, hari ni kita nak belajar pasal apa cikgu? Okey. Kemarin pertama kita akan belajar ialah enter, jump, exit. Enter, jump, exit. Mana tu cikgu? Tapi sebelum itu kita kena panggil lah. Kena panggil lah. Kalau kita dua orang tak boleh sebab ini dalam berpasukan. Okey. Alright. Okey, jom kita jemput adik Rosi, adik Jesse, Aaron dan Tarvin. Sedap nama. Okey cikgu, kita dah ada 4 orang pemain. So macam mana cikgu? Sebelum tu cikgu tunjuk dulu murid-murid. Ni lah kita panggil tali yang berukuran 5 meter. Okey, Azim boleh pegang tak? Okey, boleh. Tengok panjang. So bila panjang ni senanglah untuk kita melompat secara berpasukan. Sama ada boleh kita boleh masuk, pelompat seorang pelompat boleh, dua pelompat ataupun tiga ataupun empat pelompat boleh masuk dalam ni. Sebab tadi maksimum 6 orang kan? 6 orang, ya. So dua akan pegang tali dan pusing tali dan lompatlah. Yang sebenarnya akan buat lompatanlah. Faham. Okey, so untuk kemahiran asas yang berpasukan yang pertama iaitu enter, jump, exit. Okey, dalam pertandingan lompat tali berirama ini, pergerakan ini sangat penting kerana dia adalah pergerakan wajib. Maksudnya, tak buat ni tak dapat markah. Berapa kali cikgu lompat tu? Okey.
Pelompat perlu hanya seorang sahaja yang seorang akan lompat dalam okay. tali ini dan akan melompat. Okey, seorang pelompat akan melompat masuk dalam pusingan tali dengan kiraan minima 4 kali lompatan dan melompat keluar. Oh, 4 kali ya. Kalau katakan dia tak lompat 4 kali itu macam mana? Batal dia punya. Batal lah, markah pun tak ada. Maksudnya dalam pergerakan wajib untuk enter jump exit, tiada markah. Oh. Maknanya rugi tak murid semua? Rugi kan? Ingat tu adik-adik. So ingat bila kita masuk pertandingan, kita nak menang. Betul. Okey, betul. Alright. So kita nak hari ni kita nak lompat empat-empat terus ke ataupun seorang-seorang dulu? Kita buat ni kita buat enter jump exit dulu. Enter jump exit dulu. Okey. Alright. Nak saya tunjuk masuk dulu ke? Boleh juga. Okey. Macam mana cikgu? Okey. Pusing. Macam mana permainan ni Okey. Cuba kita tengok. First kena pusing dululah. Kena pusing. Oh. Okey. Okey, tali tengok keserangan tali, koordinasi tali macam mana? Cantik kan? So seorang pelompat akan masuk untuk okey, ready, set, go. 1 2 3 4. Okey. Oh, lepas tu keluar. Keluar. Oh, nak saya cuba tu. Okey, boleh. Boleh, saya cuba saya cuba. Tadi saya dah buat tapi jatuh. Okey. Saya try Okey. Gula Azim. Alright. Eh. 2 3 4. Okey. Macam tu. Okey. Betul ke? Nak tanya dekat murid-murid saya, betul tak betul cara lompat Abang Azim? Salah. Salah. Okey, sekali cikgu tunjuk Okey. Okey, untuk enter jump exit kita memerlukan lompatan bounce. Oh, bounce. Kita juga memerlukan berbola kaki saja. Oh. Okey. Selama 4 sebanyak sorry, sebanyak 4 kali lompatan, okey? Okay. Dan keluar. Oh, dia tak boleh lompat tinggi-tinggilah. Okey. Faham? Alright. Setiap pemain kena buat satu lompatan, 4 kali lompatan. Tak, untuk itu jangan easy seorang je. Oh, so, seorang je lepas tu boleh start. Dapat dapat buat dah dapat markah dah. Oh, okey. Okey, kita tengok adik Aaron buat dulu Okey. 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 Umar Aaron. Power lah. Okey, betul tak? Ush, betul tak kiraan dia? Okey, sekali lagi kita tengok. Adik Aaron masuk sekali lagi Ready, set, go. Okey. Oh. Cukup tak kiraan 4? Cukup. Cukup tak? Cukup kan? Cukup. Okey. So kita tunjuk contoh kesalahan yang sering dilakukan oleh pelompat Okey, ready, set, go. Tu. Oh, tu 3. So cukup tak 4 Azim? Tak cukup. Tak cukup. Maknanya dia tak dapat markah lah untuk pasukan dia tak dapat markah untuk enter jump exit. Oh, okay. Macam tu kiraan dia. Okey. So ingat untuk enter jump exit memerlukan lompatan bounce dan kiraan 4 kali lompatan dan keluar. Itu baru pembukaan saja kan? Baru pembukaan kena ingat enter jump exit. Itu paling exit. Penting. Kalau tak ada apa cikgu? Tak ada apa kalau tak buat? Tak dapat markah. Tak dapat untuk markah. Pergerakan wajib. Untuk dalam pertandingan lompat tali berirama. Seterusnya cikgu, biasa saya tahu kan, ada orang menari, ada orang buat akrobatik lah apa kan. Itu apa dipanggil ni cikgu? Okey, kita panggil freestyle. Oh, freestyle. Ni kita nak buat ni. Okey, kita akan tunjukkan freestyle. Okey. Jom. Jom. Okey, adik Tarmi akan membuat okey, push up. Okey, dan exit. Okey, keluar. Okey. Pakai tangan boleh cikgu? Okey. Sekali lagi cikgu tunjuk cara untuk freestyle. Ya. Okey. So dah dapat markah untuk artistik. Oh, artistik namanya. Okey. Nak lagi. Nak lagi. Saya rasa freestyle? Macam saya rasa macam macam nak lagi nak tengok lagi best. Okey, tak ada lagi. Tambah lagi. Oh, okay. ni macam power sikit je cikgu. Alright. Okey, kita akan buat adik Rosie akan buat handstand dan juga split. Okey. Cikgu, berapa lama saya nak belajar jadi pandai macam dia cikgu? Macam saya amatur kan. Macam ni saya nak jadi pandai macam dia? Dia pertama kena ada keberanian. Keberanian. Dan juga usaha. Usaha. Okey. Dan satu lagi, orang kata kita cukup. Belajar dan belajar terus belajarlah. Okey. So, memang orang kata untuk lompat tali ni, kalau boleh, murid semua kena explore.
Okey, sebab kemahiran dalam lompat tali ni banyak. Okey. Kalau cikgu nak terang memang banyak. Okey. So kita teruskan lagi dengan untuk yang apa? Freestyle yang dua orang pula. Dua orang. Oh, ada dua orang boleh freestyle juga? Ya. Yeah. Okey. Buat hebatlah cikgu. Okey. Okey. Serentak dia kena serentak pun markah juga. Ya, betul. So murid-murid semua jangan ingat untuk pertandingan saja, tapi kat rumah pun kita boleh buat. Okey, sekarang pun tengah musim hujan kan. Mm-hmm. So apa kata kalau buat dekat kawasan rumah, betul, dekat kawasan parking, cuma memerlukan tali berukuran 5 meter ni. Tapi cikgu, material dia tak kisahlah maksudnya. Tak kisah. Macam ni yang kita gunakan ialah bidet. Bidet. Okey. So kita tengok gabungan daripada enter, jump, exit dan juga freestyle dalam long rope. Okey. Boleh? Satu kali. Satu kali jalan. Satu kali kita buat. Okey, cuba try. Okey, ready, set, go. Okey. Hebat. Sebenarnya banyak lagi Azim. Kita kalau kita tengok betul yang dalam pertandingan lompat tali bagi Rama ni ada macam-macam kita tengok. Yang menari, melompat kita ada yang buat cartwheel, ada yang buat backflip, front flip, somersault semua ada. So semua tu ada markah dalam artistik. Adik-adik ni pun dah penat. Nampak tak? Nampak tak gaya freestyle tadi? Nak belajar lagi? Nak tahu lagi? Kita berehat sebentar. Masih lagi dalam Sukan Didik TV KPM bersama Cikgu Faizul. Okey cikgu, tadi saya dah tengok freestyle, saya dah tengok apa? Enter jump exit. Sekarang ni kita nak belajar apa pula cikgu? Saya dengar melibatkan peralatan. Okey, nampak tak apa yang kat tangan saya ni? Bola. Bola. Okey. So, segmen yang kedua ni kita akan belajar mengenai kemahiran asas pasukan, iaitu kemahiran tali panjang dengan menggunakan peralatan. Peralatan. Okey, kita ada tiga peralatan, iaitu gelung, bola dan juga kayu. Kenapa kena main dengan peralatan cikgu? Okey, ni untuk dapat markah lebih dalam artistik. Okey. Sebab kita ada tiga kategori untuk pemakaian. Okay. Kita ada lompatan wajib, kita ada pemakaian untuk execution dan untuk artistik pun ada. So, peralatan ni ada dalam artistik. Oh, artistik. Okey. So, biasanya kalau bola macam mana? Diorang buat macam mana? Dia cuma bump je. Nanti saya akan tunjukkan. Ataupun Azim nak ni? Boleh juga. Okey. Tapi tadi tak ada. Kena panggil saya ingat kita perlukan bantuan inilah anak-anak murid cikgu. Okay. Silakan Nik, masuk. Alright. Okey. Okey. Okey, untuk kemahiran tali panjang dan peralatan masih lagi menggunakan tali yang berukuran 5 meter. Okey, ingat ya murid, tali berukuran 5 meter. Kalau guna tali untuk individu ataupun single yang 26 meter memang tak jadi berpasukan punya tali. Lompatan. Memang takkan dapat. Tak muatlah untuk masuk. Sebab kita tali bila berpasukan ni minimumnya ialah 3 orang dan maksimumnya 6 orang. 6 orang. Okey. Cikgu, tapi saya nak tanya. Waktu pusing tu, dia punya kelajuan tu macam mana cikgu? Itu ikut ikut team lah. Ikut kesesuaian masing-masing. Kalau lagi laju ada markah tak? Tak pernah lagi saya jumpa yang terus laju. Dia akan ikut rima. Alright. Okey, jom kita try tengok Okey. Dengan bola cikgu Bola okey. Okey, kita nak tengok. Cikgu tunjuk dulu. Okey, cikgu. Okey, terima kasih Azim. Okey. Okey. Okey, ready, set, go. Okey, dua kali pun dah cukup. Okey, keluar. Okey. Boleh. Asalkan bawa bola. Bola.
Tapi janganlah. Okey, sekali lagi. Kalau dia masuk, dia tak buat apa, dia buat macam ni je. Azim Nasri dapat markah tak? Tak dapat markah. Murid-murid, memang tak dapat markah lah untuk pertandingan lompat tali bagi Rahman. Okey, keluar. Okey. Jom kita tengok adik siapa yang akan mainkan gelung? Okey, adik Tarvin. Okey. Oh, kali ni kita pakai peralatan gelung pula. Okey. Okay, ready. Set. Go. Okey. Oh, macam tu pun boleh. Ya. Oh. Lepas tu ada lagi satu peralatan kan? Ada lagi satu peralatan ada lagi kan? Kita akan gunakan kayu. Kayu eh? Ya. Macam mana pula kita tengok? Kita okay, ambil tadi. Okey. Oh. Senang. Okay. Nampak senang. Nampak senang. Nampak senang tapi saya tak try, saya tak tahulah macam mana. Okay. Tapi cikgu, saya nak tanya juga, ada yang apa? Long and short. Itu yang macam mana? Okey, long and short ni adalah untuk multi rope skill. Oh. Okey, multi rope skill ni atau kita panggil apa, kemahiran pelbagai tali. Oh. Okey, ni adalah salah satunya. Kita selain daripada long and short, kita ada umbrella. Okey. Kita ada egg beater. So bila kat sini Azim akan nampak dia tidak menggunakan satu tali, menggunakan dua atau hingga tiga tali. Oh. Contohnya umbrella. Umbrella menggunakan tiga tali, tapi hari ini kita tunjuk long and short lah. Long and short ya, maksudnya dua tali lah. Okey. Okay. Macam mana? Macam mana mainan dia tu? Okey, untuk long and short ni, okey, seorang pelompat bersama satu tali pendek melompat masuk ke dalam pusingan tali panjang sambil memusingkan tali pendek secara serentak. Ush. Okey, empat kali juga lompatan. Susah tu, cikgu. Kita tengok. Okey. Okey. Silakan adik. Dah ready, adik? Alright. All the best. Okey. Start ya. Okey, dua orang akan musingkan tali dan seorang akan masuk dengan menggunakan single rope. Ini yang kita panggil long and short. Maksudnya long tali panjang, short tali pendek. Tali pendek. Oh, itu yang dimaksudkanlah tadi. Jadi, adik, cuba tunjuk abang lagi sekali boleh tak? Boleh. Sebab abang tengok macam best pula. Lagi sekali. Okey. Wow. Ini untuk asas. Kalau kita nak dapat markah bonus. Aha. Oh, ada markah bonus. Ada markah bonus. Okey, kita tengok pula adik Tarvin pula buat apa nanti. Okey. Ready. Ush. Okey. So macam tu pun boleh? Boleh. Tak sedap saya cikgu ni. Ush. Sampai dua orang dalam satu. Ya. Yeah. Yang kecil. Yang tu dia cuma buat face to face. Kalau dia nak buat free turn boleh, terpulang. Tapi kalau dalam pertandingan kita akan nampak macam-macam lagi. Ada yang buat push up dalam tu, akan ada yang buat side strider dalam tu. Macam-macam lah kita tengok. Okay. So yang ni kita panggil long and short. Okey, ini untuk multi rope skill. Itu kemahiran pelbagai tali. Kebiasaannya kalau long and short ni, dia memang memerlukan 6 orang ataupun 4 orang ke, tak kisah. 3 orang je. Oh, 3 orang je. 3 orang saja. 3 orang je. Okey. Alright. Okey cikgu. Bola kan, biasanya kalau peralatan bola ni, saya tengok tadi cikgu buat, cikgu bounce seorang-seorang kan. Kalau katakan ada 2 orang main passing-passing ke ataupun buat 3 orang baling-baling ke, lagi best. Oh, lagi best. Lagi banyak dapat markah untuk artistik. Oh, okey. Kalau gelung tu tadi tengok adik buat, dia pusing macam tu. Kalau dia pusing yang macam tu, pun boleh. Yang tu macam mustahil tu. Oh, tu mustahil lah. So, terpulang kepada kreativiti masing-masing untuk ni. Atau kita nak try? Cuba try. Cikgu hantar sebab gelung, awak diorang pegang bola. Baling bola nanti, okey? Jom. Biasanya kan orang main macam ni kan? Maksudnya tak boleh, Azim. Tak boleh. Kita tengok yang lain pula sikit. Okey, boleh ni. Cikgu try dulu. Alright, okey, jom. Tiga orang masuk. Okey, ambil bola. Tahu nak buat? Okey. Cikgu masuk dulu. Aaron masuk belah sini. Tiga orang. Okay. Kali ni kita cuba tiga orang pula. Set. Go. Oh, dia boleh tiga-tiga permainan apa, tiga-tiga peralatan masuk sekali pun boleh? Ada yang masuk bawah ni boleh. Siapa boleh masuk? Aaron boleh masuk ni?
Irma Rania. Wow. Okey. Hebatlah cikgu. Alright. Cikgu, saya perasan sangat kan. Kalau biasanya berpasukan ni yang penting sekali ialah timing kan. Ha, timing. Dan paling penting lagi satu ialah kerjasama. Kerjasama ni. Okey. Kau boleh dalam pertandingan tu janganlah ada yang bergaduh ataupun salah faham. Yang tu yang penting. Sebab tu ada markah kat untuk tu. Oh, okey cikgu. Kebiasaannya kalau dalam pertandingan berkumpulan ni, permainan berkumpulan ni, pemarkahan tu biasanya dilihat dari segi apa? Dari segi kekemasan, dari segi keseragaman, lagi apa? Kerjasama, koordinasi, lagi cara lompatan, cara tali, pusingan tali, semuanya ada markah. Oh. Dari segi masa pula, berapa masa yang diambil untuk satu kumpulan untuk buat persembahan tu? Okey, untuk pertandingan lompat tali birama ni yang dianjurkan oleh Persekutuan Lompat Tali Malaysia ni selama 5 minit untuk pertandingan ni. Maksud Azim bayangkan untuk 5 minit ni murid perlu menggabungkan kesemua sekali kemahiran. Ada single rope ski dalam tu, kita ada partner ski dalam tu, ada long rope ski dalam tu, multi rope ski dalam tu, dan juga last kali adalah double dash. Oh, double dash. Tak maksudnya murid tepat, murid perlu mengingat kesemua rutin-rutin. Selama 5 minit itulah. So kongsikan kat dalam tu lah, dalam masa 5 minit tu. 5 minit tu. Susah juga tu cikgu. Dan yang paling best hanya di Malaysia saja. Hanya di Malaysia je pertandingan ini diadakan. Untuk birama ini. Okey cikgu. Sekarang saya dah belajar apa? Enter, jump exit. Lepas tu saya dah belajar juga freestyle. Freestyle. Lepas tu peralatan. Macam-macam yang menggunakan gelung, bola, kayu. Dan last kali kita belajar tadi multi rope ski. Okey, long and short. Betul. Okey. Banyak lagi, tapi lagi banyak lagi kita nak tahu. Tapi nak tahu, tunggu. Tunggu bersama kami. Sukan Didik TV KPM. Masih lagi bersama saya Nazim dalam Sukan Didik TV KPM. Cikgu, tadi saya dah tengok ada enter, jump, exit, freestyle. Lepas ni kita nak belajar apa pula cikgu? Okey, kali ni lagi advance. Lagi advance? Yes, dan extreme. Extreme eh? Takut ni. Okey, kita ada kemahiran double dash. Double dash? Double dash tu macam mana cikgu? Okey. Nak tengok. Okey, kita boleh jemput. Adik-adik, cepat. Double dash eh? Ini pun masih lagi dalam asas berpasukan lah, berkumpulan lah. Ya. Okey. So untuk kemahiran double dash ni, okey, masih lagi menggunakan tali panjang 5 meter ya. Okey, 5 meter. Okey. Okey. Kalau tadi kita pakai satu tali, tapi ini kita pakai dua tali. Wah. Macam mana pula tu cikgu? Okey, lompatan ni pun lain, bukan kita tak boleh pakai bounce lah tadi ni lompatan. Okey. So untuk double dash ni, okey, dua orang akan memegang hujung tali panjang dan menghadap satu sama lain. Okey, tangan kanan kiri memusing tali mengikut arah lawan jam, manakala tangan kiri kanan memusing tali mengikut arah jam pada masa yang sama secara berselang-seli. Okey. Nak tengok ah? Berselang-seli eh. Cuba tengok. Jom. Okey, untuk berlawananlah. Okey, untuk kemahiran yang pertama ni kita panggil sebagai sama juga macam tadi Azim, kita panggil macam tadi long rope kita panggil enter jump exit. Okey, yang ni pun kita panggil enter jump exit juga. So ini memang basic asas yang kena buat. Basic asas untuk double dash. Okey, untuk ni masuk tak perlu 4 kali. 2 kali pun dah kira dah ada markah. Ada markah dah. Okey. So, dua orang akan memusing tali dan seorang akan melompat ke dalam. Aku tengok sekali lagi eh. Adik Tarvin pula buat. Okey. Okey. Oh, macam tu. So, untuk enter jump easy cuma memerlukan 3 orang pelompat saja. Okey, 3 orang saja. Okey. So, boleh lompat dalam ni.
Yang kalau Aziz nampak tadi yang buat flying kiss ke babai tu, itu semua sekadar lah. Untuk fun lah macam kita nampak apa macam keserasian, nampak lebih nampak lagi ceria lah dia punya apa kemahiran tu. Okey, tapi cikgu kalau kata yang memusingkan tali ni, diorang tak payah buat ke macam mana? Macam mana yang memusingkan tali? Mereka tak buat? Buat juga. Buat juga. Kena buat juga. Okey, jom kita lepas ni. Nak tengok? Okey, boleh. Nak tengok. Okey. Saya take over untuk okey. Kena saya buat sekali. Okey, kita pusing dulu. Kita tengok sekali lagi, enter jam exit eh. Okey. Okey, dah. Macam tu je. Cikgu, tapi saya nak tengok juga kalau yang salah macam mana. Maksudnya, yang orang yang buat yang salah. Okey, yang salah. Macam mana? Dia salah bila dia masuk dengan teknik bounce ke, kita tengok. Okey. Silakan, Dik. Memang tak boleh buat. Memang takkan boleh lah. Tak boleh. Faham? Okay. Maksudnya, setiap kali tali tu berhenti, maksudnya tak boleh lah. Tak kira lah. Tak ada markah? Ada. Ada markah? Ada markah. Tak apa. Tadi contoh. Okey. Kalau masuk tiga orang sekali pun boleh? Yang tu dah... Itu dah lain lah. Kejam exit dah tu. Itu kita akan belajar itu bukan basic. Sekejap lagi. Okey. Alright. Okey, masuk. Okey. Itu enter jump exit untuk double dash. Seterusnya cikgu, kita nak belajar yang macam freestyle tu yang macam mana? Okey, nak tengok freestyle pula. Freestyle macam mana? Okey, kalau... freestyle pun ada juga dalam ni. Dalam cuma, ni pun ada. Okey, untuk freestyle ni kita more kepada creativity. Maksudnya sama ada pelompat tersebut boleh masuk dengan menggunakan peralatan iaitu menggunakan gelung, bola ataupun kayu. Dan juga boleh membuat sebarang inilah pergerakan yang melibatkan akrobatik seperti push up, handstand. Okey. So kita tengok. Kita tengok adik-adik kita ni boleh. Okey. Sekarang kita nak tengok freestyle. Ush. Ni normal. Normal. Sebab maksudnya kalau kata terjadi begitu kan. Kita boleh mula balik semula. Tapi ada pemotongan markah untuk pergerakan wajib. Faham. Okey, push up. Okey. Okey, kita tengok lagi satu kemahiran speed dalam double dash. Double dash eh? Okey. Okey. 6, 7, 8. Alright. Okey. Memang memerlukan, saya tengok memerlukan fokus yang tinggi lah. Betul. Dan juga kerjasama. Yeah. Kalau tak ada kerjasama memang tak boleh, cikgu tak kan? Tak boleh. Jadi kita panggil dia berpasukan. Kebiasaan cikgu, kalau berpasukan ni, pemakaian diorang tu macam mana? Maksudnya pakai ada, kalau katakan perempuan dia ada blouse ke? Tak boleh, tak dibenarkan. Tak boleh, tak dibenarkan. Maksudnya kita, pemakaian dia? Pemakaian kita perlu memakai t-shirt dan juga seluar. Yang bersesuaian itu seluar, selalunya kita pakai track suit dan juga baju yang bersesuaian. Okey, janganlah pakai seluar jeans ataupun kemeja. Dan kalau untuk katakan untuk makan lebih kan, nak pakai macam ada kerongsang ke, nak masuk macam dia buat kebudayaan punya style kan. Boleh ke cikgu macam tu? Tak digalakkan sebab nak melompat. Sebab tu ada yang nak masuk pakai apa? Skirt eh. Skirt. Macam boleh tapi tak digalakkan. Faham? Sepatutnya orang kata kita dalam keadaan selesa untuk melompat. Dan di samping dapat orang kata mengurangkan risiko tali tersangkut.
Nanti kalau kita pakai yang skirt yang tu nanti tersangkut dekat dekat skirt lah. Faham. Ya. Yeah? Dah jadi lain dah. Jadi lain. Okey. Okey cikgu, tadi saya dah tengok jump enter exit. Lepas tu saya tengok freestyle juga. Okey. Saya nak tengok dengan peralatan pula macam mana. Kita ada gelong dengan bola. Okey. Okey, gelong bola ni pun orang kata kita untuk pasukan yang menyertai lompat tali berirama ni akan mendapat extra mark. Oh, extra mark. Okey. Okey. Silakan dik. Alright. Alright. Ready, set, go. Okey, kalau Azim perhatikan mereka bukannya lompat bounce, mereka lompat jam-jam. Maksudnya lompatan tu lainlah, kena lebih laju. Oh, dia tak boleh lompat macam bouncing tu tak boleh lah. Okey, faham. Okay. Tadi saya tengok. Azim nak try masuk ke? Saya. Saya try. Boleh. Mana boleh. Tahu murid-murid semua nak tengok kan Abang Azim masuk dalam double dash ni. Kita try. Okey. Saya si cikgu. Bukan kemahiran saya. Okay. Mungkin memerlukan lagi beberapa latihan kan. Mungkin okay. Lagi sekali saya try tengok. Boleh ke? Boleh ke? Boleh ke kita try lagi sekali? Okey. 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 Oh, tak boleh cikgu. Okey. Double dash ni memang susahlah. Okey. Jadi adik-adik ni Azim boleh jumpa dengan cikgu. Boleh cikgu. Okay. Lepas ni kita kat belakang kita nilah. Okey. Penat. Lompat tali ada macam-macam lagi. Nak tahu? Tunggu sebentar. Didik TV KBM. Masih dalam sukan Didik TV KBM bersama saya Nazim dan juga Cikgu Faizul. Cikgu, tadi kita dah belajar freestyle, kita dah belajar enter jump exit, lepas tu kita dah belajar juga dengan peralatan. Okay. Lepas tu kita dah belajar double dutch. Double dutch. Okay. Kemudian apa pula cikgu? Okey, kita dah tengok ke semua sekali daripada single long rope hingga ke mati rope dan juga double dash. Double dash. Okey, so macam tadi cikgu ulang balik, kalau murid ingat kembali mengenai kemahiran kita belajar tadi untuk single long rope skill, iaitu enter jump exit dan juga freestyle untuk long rope. Okey, dan juga kita menggunakan peralatan untuk long rope, iaitu menggunakan gelong bola kayu dan juga cikgu ajar mengenai kemahiran multi rope, iaitu kemahiran pelbagai tali. Okey, dan kita belajar long and short, yang menggunakan dua tali. Azim ingat tak? Ingat. Okey, tapi cikgu secara rumusannya maksudnya pas kita dah belajar daripada enter jump exit tu, apa rumusannya cikgu? Okey, rumusan kat sini kita perlu dalam pasukan ni kita kena macam tadi cikgu cakap, yang paling penting kita kena ada kerjasama. Okey. Sebab tu dalam lompat tali berpasukan ni, okey, kat sini cikgu terangkan mengenai kesalahan Okay. Kesalahan-kesalahan yang sering dilakukan oleh pelompat ialah tiada keseragaman. Dari segi lompatan dan pusingan tali menyebabkan tali selalu tersangkut. Sebab inilah yang menjadikan satu persembahan menjadi macam kurang menarik. So kat situlah nanti kalau dalam pertandingan pun banyak penolakan markah terjadi masa tu. Kesalahannya satu jelah maksudnya. Satu je. Keseragaman tak ada. Koordinasi semua. Koordinasi ni maksudnya dari segi semualah. Dari segi lompatan, dari segi memusing tali, kerjasama semua tu. Tapi cikgu, sebelum kita mengakhiri kita punya segmen pada hari ini, kita ada ada show sikit ke macam mana? Kita ada persembahan kan? Tadi Azim kata Azim nak belajar lagi kan? Nak belajar lagi dengan lebih. Kalau Azim nak tahu, kita Azim boleh melayari web Persekutuan Lompat Tali Malaysia ataupun murid-murid boleh mengikuti perkembangan terkini Persekutuan Lompat Tali Malaysia di Instagram, Facebook dan TikTok. TikTok, cikgu rasa murid-murid semua banyak yang suka kan? Dekat TikTok pun ada. Okey, TikTok pun ada. Okay. So kat situlah murid-murid dapat mengetahui perkembangan dan pertandingan yang dianjurkan oleh Persekutuan Lompat Tali Malaysia. Oh, maksudnya macam amatur masa saya macam mana nak belajar lagi lebih lanjut, lebih dalam lagi. Yeah. Tentang lompat tali, boleh ke
ke Facebook, IG dan juga TikTok. Kan cikgu kan? Ya. Yeah. So kat situ murid-murid dapat mengetahui perkembangan dan juga pertandingan yang dianjurkan oleh Persekutuan Lompat Tali Malaysia yang dipelopori ataupun diasaskan oleh Tuan Haji Saiful Anwar bin Ishaq, iaitu Presiden Lompat Tali Malaysia. Okey, untuk pengetahuan Azim juga, kat Malaysia ni ada 15 persatuan. Wow. 15 persatuan. 15 persatuan. Okey, macam di Kuala Lumpur kita ada Persatuan Lompat Tali Wilayah Persekutuan Lompat Tali Kuala Lumpur. Okey. Ataupun kita panggil KL Ropes. KL Ropes. KL Ropes. So kalau Azim nak join KL Ropes, boleh join. Boleh PM cikgu lah. Boleh. Okey. Tapi sebelum kita akhiri segmen kita pada hari ini cikgu, kita ada salah satu persembahan kan daripada murid-murid cikgu. Kita combinekan, kita gabungkan semua sekali kemahiran dengan menggunakan muzik. Wow. Nak tengok apa panggil adik-adik tu? Okey, jom. Cikgu, hebatlah cikgu anak-anak murid cikgu. Itu baru sikit tu Azim. Itu baru sikit eh. Cikgu, berapa markah cikgu nak bagi dekat diorang? Sebab kalau ikut-ikut kalau pertandingan lagi banyak lagi yang rutin yang mereka boleh buat. So yang ni apa Azim nak bagi eh? Kalau Azim boleh bagi apa? Kalau saya matur kan, saya bagi 8 lah. 8. Saya bagi 8 per 10. Oh, 8 per 10. 10. Sebab tadi ada sangkut sikit tu, tolak 2. Okey, saya ikut Azim juga lah. Oh, ikut tadi. Okey, cikgu. Kesimpulannya, cikgu, untuk pasukan, asas berpasukan untuk tali lompat tali ni, macam mana, cikgu? Cuba cikgu kongsikan sikit. Okey, dia berbeza, lompat tali berpasukan ni berbeza daripada single dan juga partner. Sebab single hanya hanya individu dan berpasangan partner untuk berpasangan. So, bila melibatkan pasukan ni, pastinya kita perlukan kerjasama. Kerjasama betul. Kerjasama yang paling penting untuk memastikan perjalanan apa orang kata rutin yang pelompat-pelompat ni lakukan berjalan dengan lancar betul. Tanpa ada sangkut pada tali semua. Okey. Dan seperti yang cikgu cakap tadi, untuk memulakan
sebarang aktiviti, pastikan murid-murid perlu memanaskan badan, memakai pakaian sesuai, kasut yang sesuai dan menggunakan tali yang selamat dan juga yang penting, kawasan yang rata. Persekitaran tu persekitaran ataupun kawasan yang ni. Elakkan kawasan yang tidak rata kerana boleh mengundangkan kecederaan. Macam saya tadi jatuh. Okay. So, dan satu lagi, kalau murid-murid semua nak jadi macam pelompat-lompat ni, murid perlu satu, perlu banyakkan latihan. Latihan demi latihan perlu murid lakukan dan juga yang paling penting semangat dan tidak berputus asa untuk melompat. Okey, ingat untuk menjadi seorang yang cerdas, kita perlu rajin dan orang kata jangan cepat give up lah. Okey. Terima kasih cikgu. Okay, sama. Alright. Itulah seber sedikit tentang lompat tali. Nak belajar lagi? Nak belajar sukan? Macam-macam jenis sukan? Macam-macam sukan ada. Hanya di Didik TV KPM. Setiap hari apa? Setiap hari Sabtu dan Ahad, 7:30 petang. Assalamualaikum. Bye-bye. KPM.